Pandangan pemakaian batik di sektor swasta akan bawa ke mesyuarat jemaah menteri bagi memperkasa seni dan industri batik di negara ini. Menteri Pelancongan, Seni dan Budaya, Datuk Muhammadin Ketapi berkata pemakaian batik seharusnya disokong sektor swasta dan korporat dan tidak sekadar diwajibkan di sektor awam dan majlis rasmi kerajaan. Jelasnya, setakat ini beberapa syarikat perhotelan telah menyambut baik cadangan pemakaian dan penggunaan batik tempatan. Ini bermakna pemakaian batik ini akan dibuat secara luas di setiap negeri, kaki tangan awam, sektor swasta seminggu sekali. Kurang-kurangnya seminggu sekali. Sekarang ini memang dah mula, tetapi belum lagi secara besar-besaran. Soon or later, now, at any time, now, memang kita akan nanti buat cara besar-besaran. Beliau ditemui selepas menghadiri sesi libat urus bersama usahawan kraft Kelantan di Kraftangan Malaysia, Cawangan Kelantan, Tunjung, Kota Baru. Pada perkembangan sama, kementerian sedang mengkaji harga batik di pasaran bagi menjaga kepentingan pihak pengusaha dan pengguna. Terdahulu dalam ucapannya, Datuk Muhammadin berkata, tahun lepas seramai 5,000 usahawan kraft berdaftar di bawah Kraftangan Malaysia dengan nilai jualan sebanyak RM506.5 juta. Ringgit. Daripada jumlah itu, 12% atau 671 orang merupakan usahawan batik dengan nilai jualan dicatatkan sebanyak RM170.7 juta ringgit atau 33.7% nilai jualan keseluruhan dan 46.2% merupakan usahawan batik dari Kelantan.